Taman Madinah susah nak jual, siapa ni tak pergi jual. Kecuali orang pergi di sana, dibeli. Dibeli di sana, di Mekah atau Madinah. Di Madinah paling bagus sekali. Ajwa paling bagus ataupun korma Madinah. Bacalah hadis sedikit lagi kempen. Orang tu pandai kempen. Dia mampu sampai kempen. Yang seterusnya, ada satu minyak paling bagus tadi. Daripada minyak Habatul Saudan Habsyi. Minyak Habatul Saudan Habsyi cuma jual di Mekah yang berina. Macam-macam, oi, puan-puan seri, apa kena beli minyak ni? Kadang-kadang dia lengur, duduk dalam kuliah, asal nak naik tangga, nak naik lift takit, semua lengur-lengur kaki. Kadang-kadang kita luka, paling bagus ke? Ustaz dah buat untuk diri ustaz, kawan-kawan di belakang ustaz, anak murid ustaz yang luka yang ada kat luar dunia. Pak Allah ni, luka ni. Subhanallah al-Azim. Kesan daripada praktikal yang ustaz kenal dan tulis sama orang-orang yang menyebabkan apa? Yang menyebabkan ustaz sembuh nak jual. Tapi benda tu kenapa pergi umrah atau haji beli? Dia cuma ada di Mekah dan Madinah. Dan ustaz macam mana boleh ada? Masa ambil Allah tu upaya daripada Habsyi bagi ustaz. Ustaz simpan, tanpa lari dia tak main lah. Ustaz simpan sikit-sikit dia balik juga. Daripada kami jual daripada kosong sampai nak ambil lah. Sikit daripada kosong. Kalau apa dia tak kerti, mengana. Berdaya bagus, ambil. Kalau esok ni nak jadi apa, kat dalam rumah. Kalau kena rumah terbakar ke apa-apa. Kalau kena ayam panas, dia takkan melucuk. Kalau melucuk, kau jumpa ustaz pertama Allah. Okay? Apa tak? Sapu dia ada tu. Memang bagus sangat-sangat lah. Aku tak kerti je nak dia apa-apa. Macam mana nak tambah ke apa ni? Saya nak mula sembalai kan. Di sana ada kitab Riyadhus Salihin. Memang ada di pejabat-pejabat ni yang beli. Baik Al-Sasar Riyadhus Salihin, kitab syarah. Tahu tak kitab Riyadhus Salihin? Apa kena baca lah. Putra Zariah kena panggil orang baca Riyadhus Salihin, Hadis Bukhari. Sentuhan-sentuhan hadiah-hadiah yang sihat. Siapa ni bukan orang bula-bula minta kau boleh buka kepada oleh sebab tu Riyadhus Salihin kitab syarah yang terbaru harga dia 400 setengah Dato' harga dia 4 setengah dan 5 bulan 220 apa nak bayar macam mana tak apa tapi kontak dengan Dato' CEO kita ya, Riyadhus Salihin ada 3 kalau nak saya belum masak masa rumah saya dekat sini ya. Yang keduanya abadi kita tafsir tu hei, tak dengar suara aku dah. Tafsir Ibnu Katsir harga dia 600 kepada 4.5. Okey, siapa-siapa kalau nak beli, insya-Allah semua ada kat luar. Makanan muslimat makanan frozen semua ada kat luar, okey? Boleh tak semua ya? Boleh. Apa jadi? Ya, buka balik. Sementara dia buka balik, belum untuk persembahan. Nanti kalau habis-habis semua boleh keluar. Siapa nak derma, lepas tu ada orang yang nak derma, tak buat main duit, dia boleh ambil nombor telefon ustaz, nombor account, dia beri kat ustaz. Ustaz, saya nak bagi untuk anak yatim, saya nak bagi untuk masjid. Dia boleh syaitan kat ustaz dalam beri kat. Boleh? Boleh tak muslimat? Kita kat sini dulu, wallahualam. Salam tu witir, kita semua witir. Boleh semua witir kan? Boleh suami tiga kan? Oh sekejap. Kita suami tiga, 3 rekaan dengan satu salah. Oh dah ambil lampu ni. Aku gelap pasal tak nampak. Ada dulu apa pun. Memang kerap macam ni ke Putera Jaya?